我国确诊感染新冠肺炎人数过去两周维持在三位数增幅，目前累计2766人染病。卫生部最新通报，患病风险最高的群体是26到30岁的青年以及56到60岁的中老年人，患病率在6.5%左右。Yang faktor yang pertama yang peringkat umur yang muda tu kita rasa mungkin daripada pelajar ataupun mereka yang kembali daripada luar negara ataupun mereka sering keluar untuk walaupun ada MCO tapi mungkin mereka keluar dan bergaul. Yang itu yang pertama. Yang kedua, peringkat yang kedua umur yang kedua ialah kita lihat mungkin ketua rumah yang selalu keluar untuk membeli barang dan sebagainya mungkin dijangkiti daripada daripada masa keluar di rumah tu lah。卫生总监拿督诺西山下午召开例行记者会时指出，我国今天新增140宗病例和6宗死亡个案。其中一名40岁印尼男子是今天凌晨1点半在沙拉越古晋中央医院病逝，是我国第一名病逝的外国籍患者。而我国累计43人死亡。通知政府发现呢，在槟城有一间工厂是负责帮美国生产检测试剂，这个试剂号称可以在半小时之内得出结果。虽然有合约束缚，但是卫生部正争取获得试剂供应，同时卫生部也开始试用韩国的试剂，正在评估准确度。